Banyak. Terima kasih Tan Sri yang tua. Soalan tambahan saya. Uh, kita mengucapkan tahniah di atas usaha kerajaan untuk meningkatkan ekonomi terutama golongan yang berpendapatan rendah di kalangan kaum wanita. Jadi persoalan saya ialah sejauh mana uh, uh pemantauan yang bersungguh dibuat untuk memastikan objektif dan sasaran dapat dicapai dengan sepenuhnya dan uh, Uh, kalau kita tengok sebelum ini kerajaan mensasarkan sekurang-kurangnya 4000 usahawan wanita yang berjaya menjelang uh, 2012. Jadi setakat ini saya ingin tahu berapa peratus telah dicapai uh, mencapai sasaran dan uh, apakah uh, uh, pemantauan dibuat terhadap penerima-penerima barangan daripada program Satu Azam ini yang mana mereka menerima barang tapi mereka tidak melaksanakan program sebagaimana yang dihendaki oleh kerajaan. Apakah pemantauan dibuat dan berapa ratus kes ini berlaku? Minta penjelasan Terima kasih yang berhormat rentau panjang atas soalan tambahan yang telah dikemukakan berkaitan dengan program usahawan program kerajaan untuk melahirkan 4,000 orang usahawan wanita menjelang 31 Disember Tahun 2012 ini Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini Sehingga 31 Ogos 2012 Kementerian ini telah pun uh, Iaitu mencapai uh, Kejayaan di mana 3,800 orang usahawan wanita Telah pun berjaya dilatih Dengan pendapatan bulan, bulanan mereka Sebanyak 3500 ringgit ya berturut turut untuk 3 bulan. Dan bagi isu kedua yang dibangkitkan tentang uh, tentang masalah di mana pes, ada peserta yang didapati tidak menggunakan peralatan yang dibekalkan itu untuk makluman dewan yang mulia ini uh, sehingga 30 Julai 2012 telah uh, mengikut eh, kajian atau pemantauan yang dijalankan ke atas 23267 orang peserta satu azam didapati bahawa lebih daripada 93% iaitu 21724 orang peserta telah pun berjaya meningkatkan pendapatan mereka melebihi RM200 sebulan dan ke atas dan daripada jumlah ini lebih daripada 33%, iaitu 7147 orang peserta memperolehi julat peningkatan pendapatan di antara 200 hingga RM1000 sebulan. Walau bagaimanapun, tidak, di, uh, tidak dinafikan bahawa masih terdapat 1543 orang peserta ataupun 7% daripada mereka ini masih belum menunjukkan impak perniagaan yang dijangkakan iaitu termasuklah ada di antara mereka yang belum menggunakan peralatan itu jadi menyedari tentang masalah yang timbul ini uh, melalui lawatan-lawatan pemantauan yang dijalankan uh, kumpulan ini akan diberi bimbingan yang seterusnya termasuklah uh, motivasi dan juga literasi kewangan daripada agensi-agensi pelaksana dan juga pegawai kita. Sekian terima kasih. Masih yang berhormat Tuan Amran bin Abdul Ghani Tanah Merah. Terima kasih Tuan Speaker. Soalan saya nombor 6. Terima kasih. Jadi betul. Terima kasih kepada Yang Berhormat tanah merah atas uh, solat ini. Setakat Ogos 2012, terdapat seramai 2011 pejabat awam yang telah diisytiharkan bankrupt dalam pentadbiran Jabatan Insolvensi Malaysia ataupun dikenali sebagai Malaysian Department of Insolvency MDI seras dengan sub peraturan 14 2 peraturan-peraturan pegawai awam kurungan kelakuan dan tata tertib 1993 Ketua Pengarah Insubensi hanya bertanggungjawab untuk melaporkan kepada Ketua Jabatan untuk memaklumkan ke sebaik sahaja seseorang pejabat awam diisialkan bankrap supaya kawal seliat ke atas kelakuan dan juga hal ewal kewangan bankrap tersebut dapat dilakukan dengan baik dan berkesan. Ia bertujuan untuk memastikan bankrupt tersebut membeli kerjasama kepada ketua pengarah insolvensi dalam pentadbiran kes ke kebankrapannya dan dapat dikeluarkan daripada kebankrapan dalam tempoh yang singkat. Tansi yang dipertua, undang-undang kebankrapan terpakai kepada semua individu termasuk penyewa awam yang bankrupt. Sehubungan itu, Halangan dan juga sekatan yang diperuntukkan di bawah undang-undang kebankrapan juga terpakai terhadap penyewa awam yang bankrap. Selain itu, penyewa awam yang diisytiharkan bankrap tidak semestinya akan kehilangan pekerjaan mereka tertalur kepada keputusan lembaga tata tertib jabatan. Untuk makluman, bagi tempoh lima tahun kebelakangan ini, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Malaysia ataupun SPA tidak pernah menerima apa-apa kes yang berkaitan dengan masalah kebangkapan dan dihukum buang kerja oleh jabatan yang melibatkan penjawab awam sekian terima kasih terima kasih uh, terima kasih speaker merujuk pada kes seorang anak muda yang bernama Hasmadi Abdul Hamid Uh, yang telah diistiharkan muflih pada tahun 2002 2003 kerana masalah menjual kenderaan tanpa tukar hak milik beliau telah mula membuat potongan gaji sebanyak 100 ringgit eh, uh, telah dicari di jalan penyelesaiannya uh, mempunyai kesukaran uh, untuk uh, hadir kursus-kursus yang dianjurkan di luar negara dan juga yang lebih menyedihkan lagi abangnya yang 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 di, yang yang terlibat sebagai penjamin pada waktu itu diisytiharkan muflih terlebih awal sampai ke hari ini walaupun kes tersebut ataupun pen, uh, uh, telah di adiknya telah dijatuhi hukuman penyelesaian dengan potongan RM1 uh, walaupun ada sudah ada sedikit penambahbaikan yang dibuat oleh kerajaan tetapi ia masih tidak cukup baik lagi uh, kita melihat eh, soalan saya kita melihat akta kebangkrapan ke ini 1967 ini tidak menyediakan peruntukan peluang kedua untuk mereka terutama yang dalam soal-soal kehidupan sele, sele, selepas ia diisytiharkan bankrupt uh, adakah adakah kerajaan bersedia membuat kajis, kajian semula bersesuaian dengan zaman terhadap akta kebangkrapan 1967 ini. Sekian Terima kasih Terima kasih kepada yang berhormat uh, daripada Tanah Merah uh, untuk barulah yang berhormat uh, di Dewan Yang Mulia ini Uh, pertama-tamanya seseorang dijadikan bankrupt kerana mereka telah pun menghutang daripada pemiutang dan pemiutang telah pun mengambil tindakan uh, terhadap mereka di mahkamah dan mahkamah pula yang mengisytiharkan ada seseorang itu bankrupt ataupun tidak dengan menjatuhkan a uh, perintah uh, penerimaan ataupun receiving order dan juga dan juga perintah penghukuman ataupun adjudication order. Jadi apabila perintah tersebut telah pun dijatuhkan, seseorang itu akan disiarkan bankrupt dan pihak MDI akan mengendalikan kedudukan kewangan seseorang itu dan juga mengendali hal ehwal tanah harta mereka. Jadi dalam kes yang telah pun disebutkan oleh Yang Berhormat Tanah Merah itu amat spesifik tetapi pada keseluruhannya memang banyak kita mendapat tahu bahawa yang jadi penjamin ini ya penjamin ini selalunya mereka menjamin menjamin bahawa yang hutang itu akan dibayar sekiranya peminjam hutang itu tidak bayar ataupun penghutang bukan peminjam hutang penghutang itu tidak bayar jadi sekiranya yang hormat jadi penjamin yang berhormat telah pun menjaminkan bahawa akan membayar hutang itu kalau tidak bayar, jadi tidakkan undang-undang akan diambil oleh pihak pemimpin hutang jadi itulah kesannya untuk menjadi seorang penjamin jadi kita kena uh, berjaga-jagalah uh, dan pastikan bahawa kita ada kemampuan untuk membayar hutang sekiranya uh, orang yang meminjam itu tidak membayar jadi dalam uh, hal ini uh, akta kebankrapan yang sedia ada ini memang mencukupi untuk melindungi dan juga menjaga hal ehwal seseorang apabila dia diistiharkan bankrap tapi walaumana bagaimanapun adalah cadangan untuk untuk menambah baikkan lagi akta kebankrapan ini di mana cadangan untuk mengadakan satu rescue rescue package kepada pihak pemihutang iaitu kreditor biasanya kreditor lah yang yang me, yang kena a uh, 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 yang kena hutang itu dibayar balik kepada mereka jadi mungkin uh, cadangan ataupun langkah-langkah diambil di mana uh, di mana satu langkah akan diberikan kepada uh, kreditor ini untuk mendapat balikan hutang itu tanpa pergi ke mahkamah pergi mahkamah adalah satu the last resort lah kepada mereka untuk mendapatkan uh, hutang tersebut. Jadi inilah dalam cadangan uh, untuk menambah baikkan lagi akta tersebut uh, untuk memastikan bahawa hutang yang telah pun dihutang oleh uh, mereka ini dapat dibayar balik kepada peminjam dengan cara yang lain masih